Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara, dengan apa yang berlaku terhadap Tan Sri Muhyiddin Yassin, didakwa di bawah kes rasuah Jana Wibawa dan didakwa sekali lagi berkaitan dengan siasatan isu 3R. Nah, apa yang berlaku kepada Muhyiddin Yassin? Ini satu keputusan terkini berkaitan dengan empat pertuduhan Jana Wibawa ke atas Muhyiddin. Dikongsikan melalui artikel Harapan Daily bertarik 11 September, ini pasti satu berita buruk untuk Muhyiddin Yassin, untuk Bersatu dan untuk Perikatan Nasional. Empat pertuduhan Jana Wibawa ke atas Muhyiddin kekal. Nah, saudara-saudara, kalau benar di dalam perkara ini, di dalam case ini, Muhyiddin Yassin dapati bersalah, adakah beliau berisiko untuk hilang gelaran Tan Sri, hilang gelaran ataupun jawatan sebagai ahli parlimen, sebagai presiden bersatu, sebagai pengerusi Perikatan Nasional. Karena ini menjadi satu contoh yang tidak baik untuk bagi seseorang pemimpin yang pernah menjadi Perdana Menteri. Empat pertuduhan salah guna kuasa berkaitan program Jana Wibawa ke atas mantan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dikekalkan oleh Mahkamah Rayuan. Empat pertuduhan ini membabitkan salah guna wang bernilai RM232.5 juta. Panel Mahkamah Rayuan telah menolak permohonan semakan keputusan awal dan telah mengembalikan semula pertuduhan jenayah. Ketika dibicarakan di peringkat Mahkamah Tinggi, Mahkamah Tinggi KL telah membatalkan empat pertuduhan tersebut yang dianggap cacat dan tiada butiran lengkap pada 15 Ogos. Mahkamah Rayuan mengubah keputusan tersebut dan Muhyiddin memohon semakan kehakiman ke atas keputusan tersebut. Keputusan penolakan semakan kehakiman ini bermakna kes ini akan didengar semula di Mahkamah Session. Empat pertuduhan tersebut adalah seperti berikut. Di bawah Seksyen 23 dalam kurungan 1 Akta SPRM 2009, Muhyiddin dituduh menggunakan kedudukan sebagai PM dan Presiden Bersatu untuk mendapatkan RM232.5 juta daripada tiga syarikat dan seorang individu di antara Mac 2020 dan Ogos 2021. Tiga syarikat tersebut adalah Bukhari Equity, Nepturis Sdn Bhd, dan Mamfor Sdn Bhd, manakala individu tersebut adalah Azman Yusof. Tiga tuduhan lain berkait dengan Seksyen 4 dalam kurungan 1 dalam kurungan B, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram, MEMLE TFPUAA 2001. Saudara-saudara, tuan-tuan, ini pasti satu kejutan buruk untuk Perikatan Nasional dan Bersatu. Dan seperti yang saya kata tadi, kalau Muhyiddin Yassin bersalah, adakah beliau berisiko untuk menjadi Najib kedua, yaitu bekas Perdana Menteri yang masuk penjara? Tuan-tuan, apa komen anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan, tiba-tiba saja ada satu gesaan kepada salah satu parti dalam komponen Pakatan Harapan, yaitu Parti Amanah, untuk keluar daripada kerajaan. Makna kata, gabungan Pakatan Harapan bersama dengan DAP PKR Amanah ini akan bubar sekiranya Amanah keluar daripada PH. Karena seperti yang kita tahu, PH di dalam parti bersama gabungan PH itu adalah DAP, PKR, dan Amanah. Namun saudara-saudara, ada satu gesaan ataupun satu kenyataan yang bagi saya sebagai mengarahkan Amanah untuk keluar daripada kerajaan. Satu perkongsian daripada Malaysia Kini bertarik 11 September. Jika saya Presiden Amanah, saya pertimbang keluar kerajaan. Saudara-saudara, kalau benar Parti Amanah akan keluar daripada kerajaan, bagaimana dengan Menteri Amanah yang dilantik ataupun yang diserap di dalam Kabinet Kerajaan? Adakah mereka akan dipecat kalau perkara ini benar berlaku? Dan adakah kerajaan perpaduan akan tumbang ataupun bubar
Adakah PH akan bubar sekiranya perkara ini berlaku? Pemimpin amanah, Muhammad Hanifah Maidin, dengan kesal dengan kerajaan perpaduan kerana keadilan masih sukar dicapai dalam kes Ong Ing Kiong, pemandu e-hailing pekak yang diseram oleh anggota polis. Bekas timbalan Menteri Undang-Undang era pentadbiran PH 2018 itu berkata, jika dia menerajui amanah, maka dia tidak teragak-agak untuk mendesak mesyuarat agung luar biasa ataupun AGM. Jika saya presiden amanah yang saya tidak berminat dan tidak layak, saya akan mendesak AGM untuk mengundi sama ada untuk kekal atau keluar daripada kerajaan perpaduan. Selesai. Jika saya pegawai negara yang saya tidak berminat dan tidak layak, saya akan mendakwa pelaku jenayah yang didakwa tanpa takut atau pilih kasih, insya Allah, katanya kepada Malaysia Kini. Hanifah berkata, dia tidak berpuas hati dengan penjelasan juru cakap kerajaan Fahmi Fazil mengenai soalan sekiranya kabinet telah membincangkan kes ini dan memorandum yang dihantar kepada pejabat Perdana Menteri. Pada pandangan saya, ini kes yang paling mudah. Terdapat seorang pesalah yang didakwa, terdapat seorang mangsa yang disahkan, terdapat undang-undang yang jelas, terdapat seorang Perdana Menteri yang telah mengisytiharkan kepada seluruh dunia, kerajaan baru akan mempertahankan dan menegakkan kedaulatan undang-undang. Terdapat seorang peguam negara yang diamanahkan untuk membawa pesalah yang didakwa ke mahkamah. Hanifah yang mengulas tuntutan dalam memorandum yang dihantar ke PMO tersebut berkata tidak perlu PM untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan. Saudara-saudara, berkaitan dengan ini, kenyataan daripada pemimpin amanah Muhammad Hanifah di mana beliau kesal dengan tindakan kerajaan berkaitan dengan kes Ong Ing Kiong, iaitu pemandu e-hailing yang pekak yang diserang oleh anggota polis. Persoalannya, saudara-saudara, adakah ini akan memberikan impak negatif kepada Parti Amanah ataupun kepada Muhammad Hanifah sendiri ataupun terhadap kerajaan perpaduan? Saudara banyak amat dihormati, apa komen anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, ini satu keputusan daripada IGP ataupun satu keputusan Ketua Polis Negara yang pasti mengejutkan kepimpinan politik Malaysia. Ini adalah berkaitan dengan serangan yang berlaku baru-baru ini yang melibatkan kerabat diraja, dan ini menarik perhatian seluruh Malaysia, terutamanya kepimpinan politik dan netizen. Satu perkongsian daripada Malaysia Kini bertarikh 11 September yang menggemparkan. Kertas siasatan kes serangan libatkan kerabat dihantar semula beberapa hari lagi. Polis sedang menyusun semula kertas siasatan berhubung kes serangan yang didakwa melibatkan seorang anggota kerabat diraja Pahang dan akan menyerahkannya semula dalam masa terdekat. Ketua Polis Negara Razaruddin Hussein dipetik bernama berkata, polis telah menyerahkan kertas siasatan kepada Jabatan Peguam Negara tetapi ia dipulangkan semula kepada polis untuk siasatan lanjut. Kertas siasatan itu telah dipulangkan untuk siasatan lanjut. Kita juga telah mengambil tindakan dan mungkin dalam tempoh 3 hingga 4 hari, siasatan selesai dan kita akan serahkan semula untuk tindakan selanjutnya, katanya pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen Pahang di Kuantan. Malaysia Kini melaporkan pekerja pembinaan jalan sebelum ini, alias Awang 44 tahun, mendakwa telah ditikam dan ditembak oleh sekumpulan 20 orang, termasuk seorang anggota kerabat diraja Pahang. Kejadian itu didakwa berlaku di sebuah kandang kuda di Kuantan pada 6 Jun. Susulan laporan Malaysia Kini, Tengku Mahkota Pahang Tengku Hasanal Ibrahim Alamsyah menitahkan polis menjalankan siasatan yang adil dan telus. Tengku Hasanal menegaskan ahli kerabat diraja juga tidak terkecuali daripada undang-undang.
Malaysia kini masih belum menerima maklum balas daripada kerabat diraja yang didakwa terlibat dalam kes ini walaupun telah cuba menghubunginya. Nah, saudara-saudara, ini membuktikan ketelusan Tengku Hassanal, di mana baginda menegaskan ahli kerabat diraja juga tidak terkecuali daripada undang-undang. Dan bagi saya, menurut keputusan Ketua Polis Negara ini pasti mengejutkan Istana Pahang, mengejutkan kepimpinan politik seluruh Malaysia. Tuan-tuan, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.